Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Kemontur Bin Abdullah Nomor matriks BP23110009 Hari ini Mari kita sama-sama menelusuri Tajuk yang akan saya bawakan Dalam pembentangan saya untuk Kursus uh, Sukan dan Perhubungan Awam Yaitu 5 cabaran dan 5 peluang Penggunaan media komunikasi baru Dalam sukan Dari sudut perhubungan awam <tuh> Jadi Apa itu Media komunikasi baru Media komunikasi baru telah mengubah cara organisasi berhubung dengan penyokong, atlet, dan media. Ia bukan sahaja mempercepat penyebaran maklumat, tetapi juga membuka ruang baru dalam strategi PR yang lebih interaktif dan kreatif. Berikut adalah cabaran penggunaan media baru. Pertama, penyebaran maklumat palsu, yaitu maklumat yang tidak sahih boleh tersebar dengan pantas dan mencetuskan krisis kedua. Krisis viral, komen atau isu kecil boleh menjadi tular dan menjejaskan reputasi organisasi ketiga. Kawalan naratif sukar, organisasi sukar mengawal pandangan atau tafsiran orang ramai terhadap sesuatu isu. Seterusnya, keempat, privasi atlet terancam. Kehidupan pribadi atlet mudah diceroboh akibat perhatian berlebihan dari media sosial. Seterusnya, kelima, tekanan psikologi. Media sosial boleh menjadi medan kecaman memberikan tekanan emosi kepada atlet dan staff public relation. Ini pula adalah peluang penggunaan media baru. Pertama, capaian global. Organisasi dapat menyampaikan message kepada audiens yang lebih luas dan antarabangsa. Seterusnya, interaksi langsung dengan peminat. Media sosial membolehkan hubungan terus antara atlet, klub dan penyokong. Ketiga, promosi dan kempen cepat. Perhubungan awam dapat melancarkan promosi serta respons terhadap isu dengan segera. Keempat, pengukuhan jenama atlet atau pasukan. Media digital membina identiti positif melalui naratif yang dikawal sendiri. Seterusnya, kelima, peluang pendapatan tambahan. Atlet dan organisasi boleh menjana pendapatan melalui penajaan digital dan kandungan eksklusif. Seterusnya untuk contoh sebenar contoh sebenar yang terkait uh, krisis Simon Bills di uh, aplikasi X atau yang dikenali dahulunya sebagai Twitter. Jadi apa yang berlaku? Pada Jun 2025, Gimnas Olimpik terkemuka Simon Beals memuat naik kenyataan yang tegas membela seorang atlet trans yang kemudian mencetus banjir Kecaman dan kontroversi dalam talian, seterusnya reaksi awam, kritikan datang pantas dan meluas daripada kumpulan media konservatif serta pengguna X itu sendiri menyebabkan Bills menghadapi tekanan hebat atas kenyataan pribadi yang beliau kemukakan. Terima kasih atas perhatian anda. Hashtag, PR, sukan, hashtag, media, baharu, hashtag, komunikasi, digital.